Terima kasih, Datuk Speaker. Salam reformasi. Selamat malam. Wanakam dan Niauma. Terima kasih, Datuk Speaker, yang memberikan ruang kepada anak muda Kapan untuk membahas bajet 2016. Isu pertama yang saya ingin mempertengahkan ialah bilangan menteri dan timbalan menteri dalam kabinet di Malaysia. Saya mendapati bilangan menteri dan timbalan menteri amat merunsingkan dengan bilangan yang terlalu tinggi peratusnya berbanding dengan populasi negara kita. Sebagai contoh, India mempunyai 27 menteri termasuk Perdana Menteri iaitu Sri Narendra Modi untuk populasi India yang berjumlah 1.252 bilion. England mempunyai 22 menteri termasuk Perdana Menteri David Cameron untuk populasi England berjumlah 53 juta. Taman pula Indonesia mempunyai 34 menteri termasuk Presidennya Jokowi dengan anggaran hanya 16 daripada mereka mewakili parti politik dan bakinya ialah pakar-pakar profesional untuk populasi Indonesia yang berjumlah 250 juta. Datuk Speaker, di Malaysia untuk populasi 30 juta penduduk sahaja, kita mempunyai ramai menteri dan timbalan menteri. Saya mendapati bahawa 37 menteri termasuk Yang Berhormat Pekan dan 33 timbalan menteri. Jumlah ini termasuk beberapa yang berhormat yang dilantik sebagai senator. Rata-ratanya hampir 50% daripada wakil-wakil Barisan Nasional adalah menteri dan timbalan menteri termasuk dua timbalan speaker. Persoalan saya ialah satu, timbalan speaker pun nak kurang ke Omar? Tidak, saya sokong timbalan speaker sebab tugasan speaker-speaker amat berat, saya hargai. Persoalan saya ialah nombor satu, apakah rasional kerajaan mempunyai begitu banyak menteri dan timbalan menteri berbanding dengan populasi maupun prestasi sejak tahun 2008? Soalan nombor dua, berapakah jumlah peruntukan yang disalurkan daripada jumlah bajet 2016 untuk menampung gaji dan faedah-faedah untuk menteri dan timbalan menteri? Isu kedua ialah perlombongan bauskit di Kuantan. Apa? Satu second. Terima kasih, Kapan. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Isu ini sangat penting. Memang saya juga bahasa untuk panggil. Sebab Jepun ada 16 menteri 127 juta rakyat dia. US 18 menteri untuk 313 juta rakyat dia. Adakah yang berhormat setuju dengan saya bahawa sepatutnya dalam suasana kita menghadapi masalah kekurangan pendapatan, kita beban dengan rakyat dengan GST, sepatutnya kabinet kita ini dikecilkan. Lantikan-lantikan politik juga mesti dikaji dan dikurangkan untuk memberikan penjimatan kepada rakyat daripada penggunaan wang rakyat yang begitu besar. Okey, terima kasih Yang Berhormat. Saya berpendapat bahawa dalam keadaan ekonomi yang agak parah dan ekonomi yang sedang menurun, kerajaan yang prihatin sepatutnya membawa idea-idea reformasi yang bernas seperti mengurangkan bilangan menteri dan timbalan menteri. Kecuali kita hanya memerlukan bilangan yang banyak apabila kita beranggap bahawa yang ada tidak boleh melakukan tugasan seperti yang diperlukan. Saya sambung Datuk Speaker. Isu kedua ialah perlombongan bauskit di Kuantan. Saya telah diundang untuk memberi ceramah di Pahang termasuk di Parlimen Kuantan. Isu pencemaran alam sekitar dan gangguan kesihatan akibat perlombongan bauskit adalah isu yang amat memerlukan perhatian kerajaan. Izinkan saya Datuk Speaker memetik artikel daripada Asian Correspondent bertajuk China's demand for aluminium is poisoning Southeast Asia, dikaryakan oleh Elster Dennis pada 14 September 2015. Antara intipati-intipati penting yang wajib diberi perhatian oleh semua wakil rakyat dan rakyat biasa adalah, saya memetik dengan izin Datuk Speaker, at the behest of Chinese companies, countries such as Vietnam and Malaysia have rolled out the red carpet with little regard for their fragile ecosystems. After Indonesia enacted a ban on mineral exports in 2014, including bauxite ore, China was quick to look to Vietnam and Malaysia to make up for the lost supply and keep its booming aluminium industry. Vietnam is certainly not the only victim of China's aggressive policies and demand. Malaysia has leapt into play to meet China's inexhaustible demand for bauxite, increasing exports from
160,000 tons in 2013 to 10.2 million tons from January to July of this year, indicating that total exports to China in 2015 will be well above the 12 million tons currently predicted. Malaysia is now in danger of causing irreparable damage to its environment and the health of the local population. Hasil daripada karya ini, saya merumuskan, Datuk Speaker, bahawa perlombongan bauksit di Kuantan akan merosakkan ekosistem, mencemarkan alam sekitar, termasuk pencemaran air, pencemaran udara, dan seterusnya, tahap kesihatan penduduk di Kuantan, Pahang dan Malaysia. Persoalan saya ialah, nombor satu, apakah pendekatan kerajaan terhadap isu perlombongan bauksit di Kuantan dan isu-isu pencemaran alam sekitar yang sedang berleluasa ketika ini? Dua, berapakah dana yang telah diperuntukkan melalui bajet 2016 khasnya untuk mengelakkan berlakunya pencemaran alam sekitar khususnya di Kuantan dan Malaysia secara am? Tiga, apakah kecenderungan kerajaan pusat untuk meluluskan perlombongan bauksit di negara kita tatkala Indonesia mengaramkan kegiatan sedemikian? Adakah pandangan Indonesia diteliti dan diperincikan sebelum kelulusan perlombongan bauksit ini dibenarkan di Malaysia? Pada awal Februari 2015, terdapat satu komitmen daripada Menteri Besar Pahang apabila beliau mengumumkan bahawa Majlis Perbandaran Kuantan akan membersihkan kawasan yang terlibat dengan kos pembersihan ditanggung oleh pengusaha hampir bernilai RM130,000. Persoalan keempat saya ialah, apakah status terhadap komitmen Menteri Besar Pahang dan adakah Kerajaan Persekutuan memantau komitmen ini? Isu ketiga saya, Datuk Seri Speaker, ialah 1MDB. Saya tidak berhasrat untuk menerangkan isu ini tetapi membawa Dewan Yang Mulia ini kepada titah utusan Majlis Raja-Raja Melayu oleh Datuk Seri Syed Daniel bin Syed Ahmad, Penyimpan Mohor Besar Raja-Raja Melayu pada 6 Oktober 2015. Datuk Speaker, izinkan saya sekali lagi memetik beberapa titah Majlis Raja-Raja Melayu. Dengan izin, Raja-Raja Melayu mahu kerajaan menyelesaikan secepat mungkin siasatan berkaitan One Malaysia Development Berhad, 1MDB, dan mengambil tindakan tegas sewajarnya terhadap pihak-pihak yang terlibat. Penemuan siasatan ini adalah dilaporkan secara lengkap dan telus supaya rakyat dapat diyakinkan akan keikhlasan kerajaan yang sama sekali tidak akan melindungi fakta dan kebenaran. Kegagalan memberi penjelasan dan jawapan yang meyakinkan dikhawatiri mengakibatkan berlakunya krisis keyakinan. Raja-Raja Melayu dengan ini mengingatkan supaya pemimpin agar pada setiap masa mendukung prinsip-prinsip keluruhan perlembagaan dan kedaulatan undang-undang menurut yang termaktub di dalam rukun negara. Datuk Seri Speaker, kekhawatiran dan kerisauan Majlis Raja-Raja Melayu amat terserlah melalui titah ini. Bayangkan perkataan-perkataan yang telah digunakan seperti menyelesaikan secepat mungkin siasatan, secara lengkap dan telus, keikhlasan kerajaan, keyakinan, dan mengingatkan semua pemimpin, ke semua 222 wakil rakyat yang ada di sini untuk mendukung prinsip rukun negara. Maka saya berpendapat isu 1MDB ini perlu diperjelaskan kepada semua pelosok masyarakat. Persoalan saya adalah berkaitan dengan titah tersebut. Soalan pertama saya ialah, apakah langkah-langkah kerajaan pusat sejurus menerima titah daripada Majlis Raja-Raja Melayu? Kedua, adakah Perdana Menteri atau menteri-menteri yang terbabit telah menjawab titah Majlis Raja-Raja Melayu yang bertarikh 6 Oktober 2015? Ketiga, sekiranya siasatan ini diperlambatkan atau terdapat unsur-unsur untuk melindungi fakta dan kebenaran, adakah ianya boleh diibaratkan sebagai derhaka kepada Majlis Raja-Raja Melayu? Keempat, bilakah kali terakhir Majlis Raja-Raja Melayu mengeluarkan titah utusan sebegini yang bertujuan menasihati kerajaan yang sedang memerintah? Jika ada, bila dan apakah isunya? Isu keempat yang saya ingin memberi penekanan ialah kebajikan rakyat Kapah. Saya senantiasa menekankan keperluan seperti pembinaan hospital di Parlimen Kapah, pembaikan pulih klinik kesihatan di Pekan Kapah,
pembinaan balai bomba di Meru, pembaikan pulih jalan-jalan di bawah Jabatan Kerja Raya, isu paip air pecah di Pulau Ketam yang kerap berlaku mengakibatkan gangguan bekalan air kepada penghuni di Pulau Ketam. Saya setakat ini, Dato' Sri Speaker, berpuas hati dengan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Malaysia, khususnya Pejabat Kebajikan Masyarakat Daerah Klang. Saya berharap komitmen kementerian ini dan pejabat di Klang dapat terus berkhidmat untuk menjaga kebajikan warga di Perkapah. Persoalan saya ialah saya ingin menuntut status pembinaan hospital di Parlimen Kapah, status pembaikan pulih klinik kesihatan di Pekan Kapah dan pembinaan balai bomba di Meru. Soalan kedua saya ialah berapakah dana yang akan diperuntukkan daripada bajet 2016 untuk pembaik pulih jalan-jalan di bawah Jabatan Kerja Raya? Kerap kali kita bawa persoalan kepada Jabatan Kerja Raya, Jabatan Kerja Raya mengatakan tiada dana yang secukupnya. Jadi saya menuntut berapakah dana yang diperuntukkan daripada bajet 2016. Soalan ketiga saya ialah berapakah juga dana yang akan diperuntukkan daripada bajet 2016 untuk memperbaiki isu paip air pecah di Pulau Ketam. Isu paip pecah di dalam ataupun di dasar laut di Pulau Ketam agak berlaku dengan kerap, Datuk Seri Speaker. Dalam masa setahun 2-3 kali, setiap kali pecah ada rumah yang tak dapat air hampir 3 minggu hingga 4 minggu. Saya beranggapan ini tidak sepatutnya berlaku. Kerajaan sepatutnya meletakkan satu dana untuk memperbaiki isu ini. Isu kelima saya, Datuk Seri Speaker, ialah mengenai status rawatan, perubatan dan kesihatan Ayanda Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sejak Februari 2015, selepas beliau telah ditahan, Datuk Seri Anwar Ibrahim berada dalam keadaan kesakitan berikutan kecederaan yang dialami pada bahu kanan beliau. Walaupun beliau memerlukan perhatian dan rawatan perubatan dengan segera, Datuk Dr. Jayendran Sinadura yang merupakan doktor yang dilantik oleh Kementerian Dalam Negeri untuk memantau Datuk Seri Anwar Ibrahim berulang kali menafikan rawatan yang perlu diberikan kepada beliau. Dan yang paling kritikal, Datuk Seri Speaker, adalah rekomendasi menjalani rawatan fizioterapi setiap minggu. Fizioterapi secara intensif telah dicadangkan semenjak bulan Mac lagi oleh doktor ortopedik yang akan mengurangkan kesakitan dan mengekalkan mobiliti dan kekuatan otot, tetapi telah ditangguhkan atas arahan Dr. Jayendran. Datuk Speaker, kesan daripada ini, kecederaan dan kesakitan yang dialami oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim meningkat, yang mana Dr. Jayendran hanya memberikan ubat tahan sakit dan bukan memastikan fizioterapi intensif di hospital seperti insan-insan lain. Persoalan yang saya ingin bangkitkan ialah, satu, mengapa terdapat unsur-unsur campur tangan politik dan gangguan tidak profesional daripada Dr. Jayendran yang sebenarnya dilantik oleh Kementerian Dalam Negeri sendiri? Soalan kedua, apakah rasional keengganan kerajaan pusat untuk memberikan rawatan dan perubatan terbaik kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim? Datuk Seri Speaker, saya menuntut agar Datuk Seri Anwar Ibrahim diberikan rawatan dan perubatan yang wajar secepat yang mungkin. Jangan pandang Anwar sebagai mantan ketua pembangkang. Jangan pandang Anwar sebagai mantan ahli parlimen Permatang Pau. Jangan pandang Anwar sebagai mantan timbalan Perdana Menteri. Jangan pandang Anwar sebagai mantan timbalan Presiden UMNO. Jangan pandang Anwar sebagai pesaing UMNO Barisan Nasional. Datuk Speaker, pandang Anwar sebagai manusia biasa, sebagai warga Malaysia yang biasa, sebagai anak Melayu yang biasa, sebagai penganut Islam yang biasa, sebagai seorang insan yang biasa. Maka rawatan dan perubatan tidak boleh dielakkan dan sengaja diperlambatkan. Maka saya menuntut agar kerajaan segera melaksanakan segala rawatan dan perubatan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tambahan kepada itu, untuk perhatian Datuk Seri Speaker yang saya hormati, Kumpulan Kerja-Kerja Penahanan Arbitrary Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB dalam istilah English, UN Working Group on Arbitrary Detention, UNWGAD, pendapat nombor 22 /
2015, sebulat suara mendapati Datuk Seri Anwar Ibrahim dipenjarakan secara haram dan melanggar undang-undang antarabangsa. Kumpulan Kerja Penahanan Arbitrary mengeluarkan pendapat berikut. Izinkan saya memetik pendapat mereka. Pemenjaraan saudara Anwar Ibrahim adalah arbitrary. Mengambil kira semua hal dalam kes tersebut, kumpulan kerja ini berpendapat bahawa jalan untuk membetulkan keadaan adalah untuk membebaskan saudara Anwar Ibrahim dengan serta-merta dan memastikan hak-hak politik beliau yang dirampas oleh kerana pemenjaraan beliau ini dikembalikan. Maka, Datuk Seri Speaker, saya berharap Datuk Seri Anwar Ibrahim dibebaskan segera selaras dengan penemuan UNWGAD. Akhir kata Datuk Seri Speaker, saya menyelami dan mengalusi penderitaan rakyat, kesengsaraan dan kesusahan rakyat. Mewakili majoriti rakyat Malaysia, demi rakyat, demi martabat dan maruah negara dan demi masa depan negara, saya menolak bajet 2016 kerana bajet ini bukan mensejahterakan kehidupan rakyat tetapi menderita kehidupan rakyat. Saya juga selaras dengan permintaan Ketua Pembangkang menuntut juga Yang Amat Berhormat Pekan dengan segala hormatnya meletak jawatan sealuan dan selaras dengan permintaan dan tuntutan majoriti rakyat Malaysia kini. Sekian, terima kasih. Nandri, wanakam, salam reformasi, Datuk Seri Speaker. Namaste.